Okay. Okay, saya ulang balik. Okay, so today you will learn about new topic on Unit 5, the properties of light. Okay, what are the meaning of properties of light? Ciri-ciri yang terdapat pada cahaya. Properties is ciri-ciri, bukannya kalau awak buat direct translation, properties adalah harta. Jangan pula awak cakap, oh, properties of light is harta cahaya. Bukan properties of light is ciri-ciri yang terdapat pada cahaya. So as you know, cahaya adalah salah satu one of the source of energy. Okay, light is the source of energy. Cahaya adalah sumber tenaga. So the first properties of light is light travel. Okay, so on the page 88, okay, there is a picture there. Okay, a situation. Okay, look, in the situation above, the light appear to travel from the source of light. Okay, the light appear. What is the source of the light? So can you tell me, class, anybody, can you tell me which one is the source of the light on the picture? Can you tell me? Cepat, cuba bagi. Light from a helicopter. Helikopter? Dalam gambar tu mana ada helikopter? On page 88. Cepat. So can you tell me which one is the source of the light? Itu ada the person that MC, pengacara majlis, okay ke apa artis ke tak tahu, rasa saya pengacara majlis. Okay, ada spotlight. So the source of light came from the spotlight. Okay, the light appear to travel from the source of light. It move in a straight line. Cahaya bergerak lurus. Okay, so awak kena ingat ni. Cahaya, okay, light move in a straight line. Okay, nanti kita akan tengok lagi. Okay, there are many situations that show that light travel in a straight line around us. Take a look at the example below. Okay, the first one, light. Okay, light from a car headlight. Okay, kalau naik kereta, and then bila buka lampu waktu malam, okay, cahaya yang disuluh di depan tu akan berada di depan. Tak adanya kalau ayah awak buka lampu, tiba-tiba lampu tu menghala ke tepi. Sebab apa? Because of what? Okay, the light move in a straight line. Awak ingat tu, cahaya bergerak lurus. Tak adanya ayah awak buka lampu kereta, tiba-tiba lampu tu dia suluh dekat belakang. Itu maknanya kereta ayah awak berhantu lah tu. Haunted car. Okay. Cikgu, Apa dia? kalau plane kena ada light juga kan? Okay, plane. Mesti kena ada light. Kalau tidak nanti pilot tak nampak lah. Kalau tidak nanti pilot tak nampak dekat depan dia ada apa. Sebab even though the plane are flying in the sky, tapi ada certain time mungkin ribut ke, awan yang tebal dan kadang-kadang a flock of bird. Yang paling bahaya ialah flock of bird. Kumpulan burung. So kalau kapal tu terlanggar dan takut burung tu termasuk dalam kipas dia, boleh menyebabkan kemalangan. Okay. And then look at the second example. Okay, sunlight rays shine between the tree trunk in a forest. Okay, maksudnya dia kata kalau pergi masuk dalam hutan, okay, when you go into the forest, and then during the during the sunrise, okay, and then you can see that sunlight ray shine. Nampak celah-celah pokok tu cantik bila ambil gambar kan. And then the third one. Tadi siapa yang cakap tu? Okay, light from a helicopter. And then kalau katalah selalunya light from helicopter ni is usually
during search and rescue. Contoh macam ada apa-apa kes ke, lemas ke, banjir ke. Okay, they are using the helicopter and then they are, okay, diorang nyalakan spotlight tu, so awak akan nampak dia akan suluh-suluh dekat bawah tu. So kita akan nampak cahaya. Okay, satu lagi, siapa? Siapa pernah tengok filem Batman? Pernah tengok tak Batman? Nah, Okay, kalau Batman, pernah. okay. So in that movie, okay, if you have seen a movie, Batman movie, in the movie, okay, when some emergency happen, okay, the police will make something, okay, to call the Batman. How do they call the Batman? Macam Guna mana? cahaya. They use a light. They use a spotlight. Okay, dia gunakan spotlight. Macam mana spotlight tu? Dekat spotlight tu ada Batman logo, betul tak? Batman logo, and Betul. dia nyalakan spotlight tu. Okay, and then dia suluh ke ke langit. Okay, so Batman dari jauh nampak, oh ada orang panggil dia. Tak payah telefon pun kan? Tak payah WhatsApp pun. Kadang-kadang WhatsApp tak ada line. So what will happen? Okay, the Batman know there is a emergency happen. There is a crime happen. Okay, so they need the help of that Batman. So okay, kalau dalam movie tu, itu adalah salah satu contoh that the light travel in a straight line. Awak nampak cahaya tu bergerak lurus from that spotlight. Okay. And then, look, all the example above show that light travel in a straight line. Okay. Actually, this is an experiment, okay, on page 89, okay, to show that light travel in a straight line. Okay, tapi macam biasa, tajuk pada this week awak akan buat on next week. So minggu ni projek awak lain. Okay, so ni nanti kita akan buat. Sebab sekarang ni masalah pada awak ialah stationery shop semua tutup. Okay, so susah dia yang macam hari tu mesej saya, sir, susah nak buat yang black card tu kan, cardboard sebab kedai tutup, tak ada dekat rumah. So saya kata warnakan je, tak ada masalah. Okay, so look, yang ini pun aktiviti. Okay, nanti dulu. Okay, so everyone turn to page 91. Sir, Yeah. projek yang plan tu buat bila? This week lah. Minggu ni lah. Minggu ni kita akan buat tentang fotosintesis tu. Nanti saya bagi tahu Mama Okay. dah ada dah kacang hijau. Oh, dah ada dah. Okay, bagus. Tak apa. Tapi kita tak buat macam dalam buku teks. Saya akan ubah. Nanti saya bagi tahu Okay, so Okay. everyone turn to page 91. Okay, look at your book on page 91. Okay, this is a conversation between a student and a teacher. Okay, what is the difference in clarity of shadow? Okay, for different type of object, teacher dia tanyakan. Okay, what is the difference? Okay, apakah perbezaan kejelasan shadow, bayang-bayang untuk jenis objek yang berbeza. Okay, so the teacher explain, clear plastic is an example of transparent object. Okay, it allow all the light to pass through it. Okay, so for this topic, you must know there are three terms. The first one, transparent. The second one is translucent. Okay, and then the third one is opaque. Okay, so there are three terms that you need to learn. Okay, again, the first one is transparent. The second one is, okay, kejap
Okay, the first one is transparent again. The second one is translucent. Okay, and then the third one is opaque. Okay, kejap Saya nak tunjukkan. Mana dia? Okey, lambatlah pula. Okey, saya akan present. Okey. Okay, class. Okay, there are three, there are three terms that you need to know for this topic. Okay, light. Okay, on properties of light, the first one is transparent. Okay, the second one is translucent. Okay, and then the third one is apa tadi, opaque. Okay, ketiga-tiga term ni, okay, awak kena hafal sangat-sangat, kena ingat. Okay, sebab apa? Ini adalah tiga term yang sangat penting. Okay, so kita tengok the first one. Okay, the first one, kita tengok transparent. What is the meaning of transparent? Okay, transparent is, in Malay we call it lut sinar. Okay, in Malay we call it lut sinar. Okay, translucent in Malay we call it lut cahaya. Okay, so they are different between transparent and translucent. Nanti saya akan terangkan. Okay, and then the third one is opaque. In Malay we call it legap. Okay, so there are three terms for the properties of the light. Okay, we look at the first one, transparent, or in Malay we call it lut sinar. Transparent ni sifat dia. Okay, sifat dia, the properties of transparent is, dia adalah kita, nanti saya terangkan Amir. Okay, look at the first one, transparent. Okay, sebagi dia 100%. Okay, kenapa? Tak nampak kan? Kuning. So, saya tukar color lain lah. Kalau apa Color purple lah. Okay, 100. Okay, translucent 50%. Okay, opaque 0%. Okay, apa maksud 100%, 50% and 0%? Okay, look. Transparent object allow
Allow tu maksudnya membenarkan. Allow the light to tembus dia. Okay. Untuk tembus, tembus kita panggil apa pass. Okay, to pass through it. Okay. Transparent allow the light. Transparent object allow the light to. Kenapa hilang ni? Okay. So, transparent object allow the light, allow 100% of the light to pass through it. Maknanya, dia membenarkan kesemua cahaya melaluinya, menembusinya. That's why, kita panggil dia lut sinar. Maknanya, dia boleh menembusi. Contoh, the example of transparent object is cermin. Cermin yang contoh cermin kereta. Cermin kereta dekat kereta. Cermin kereta tu we call it transparent object because of what? It allow the light to go through it. To pass through it 100% of light semua. Look at the second one. Translucence. Translucent object ataupun lut cahaya ni, objek membenarkan atau allowed only 50% of the 50% of the light to pass through it. Maknanya objek translucent ni membenarkan sebahagian sahaja. Awak ingat tu, sebahagian. Maknanya dalam 50% or 75%. Contoh. The example of translucent object is like the window. Awak pernah tengok window dekat kelas awak tu? Ingat tak? Ingat lagi tak kat kelas awak? Kan cermin tingkap dekat kelas awak tu. That is some example of translucent object. Maknanya kita nampak cahaya boleh tembus sebab dia ada macam bintik-bintik kat cermin tu kan. Tapi cuma sebahagian saja, kita tak nampak secara terang. Bukan terang, kita tak nampak secara jelas. Contoh kalau awak berdiri di luar, cermin tu tutup, awak nampak ada orang di luar tapi awak tak nampak muka dia, betul tak? Tapi kalau objek transparent macam cermin kereta, kita berdiri di luar, kita nampak. And then the third one, opaque. Opaque or in Malay we call it legap. Legap ni maksudnya 0%. 0% ni maksud dia langsung tidak membenarkan cahaya melaluinya. Do not allow the light to go through it. Do not allow the light to pass through it. Maksud dia, dia langsung tidak membenarkan. Contoh macam dinding rumah awak. Like your wall. Wall, kalau berdiri dekat belakang wall, awak nampak ke? Tidak. Contoh pintu. Pintu, your door. Door is one of the example of opaque object. Opaque object, maksud dia, langsung. Kalau kita berdiri di belakang dia, kita tak nampak. This is what we call opaque. So there are three. Kenapa ni dalam chat ni? Siapa yang kata lag? Kalau lag tu maknanya your internet tu. Kalau saya okey je lagi ni. Again. So there are three terms that you need to remember. The first one is transparent. The second one is translucent. And then the third one is opaque. So again, what are the meaning?
what are the meaning of these three terms? Okay, the first one, transparent. Okay, kalau awak nampak kat dekat yang seconteng ni, setulis 100% because of what? Transparent allow all the light to go past through it. Maksudnya semua cahaya boleh menembusinya. Okay, so awak ingat what are the example of transparent object? Okay, contoh paling senang macam cermin kereta. Your car window. Okay, the second one, translucent. Okay, dia hampir sama dengan transparent tapi translucent allow only some of the light to go past through it. To go past through it maksudnya menembusinya sebahagian, seletak 50%. Maknanya sebahagian lah. Sebahagian. So, what are the example for the translucent object? Okay, awak ingat cermin tingkap dekat kelas. Kalau awak ingat, kadang-kadang dekat rumah kita, cermin kita transparent. Tapi dekat kelas tu, yang tingkap, yang keping-keping tu kan. Cermin tingkap yang keping-keping tu. Okay, itu adalah one of the example of translucent object. Maksud dia, objek yang lut cahaya. Macam mana kita kata lut cahaya ni? Bila kita kita berdiri di belakang cermin tu, kalau transparent tadi kita berdiri belakang cermin tu kita nampak lubang hidung awak, nampak jerawat awak, nampak bulu hidung terkeluar, betul tak? Tapi kalau translucent kita nampak dia somebody behind that window tapi tak jelas, not clear. So that is different of transparent, the differences between transparent and translucent. And then the third one, opaque. Okay, what are the meaning of opaque? Legap, dia langsung. Okay, do not allow. Tak apa. Okay, kita dah record, nanti boleh tengok balik. Okay, so opaque ni dia 0%. 0% ni maksud do not allow any light to go past through it. Maksud dia tidak membenarkan langsung cahaya menembusinya. Contoh paling senang, pintu. Contoh, kadang-kadang, saya ingat. Contoh macam translucent. Translucent cahaya ni ada pintu yang dekat toilet. Kan kat toilet kan ada pintu dia tapi dia kabur sikit, betul tak? Kan ada certain rumah, okay. Okay, ada certain rumah walaupun dia ada certain rumah dia menggunakan pintu yang translucent dekat toilet. Tapi saya pernah pergi dekat New Zealand dulu. Tapi ni pengalaman lah dekat New Zealand. Masa saya pergi hotel tu, dia punya hotel, toilet dia transparent. Dia letak cermin. Letak cermin. Tapi dia transparent. Awak bayang nak mandi nampak kat dalam. Sebab orang putih dia selamba. Tapi kalau dekat Malaysia tu kan, kita tak biasa macam tu. Awak bayangkan nak membuang, tapi orang tengok. Awak bayangkan kan? Macam yang viral dekat dalam Facebook tu, dekat Jepun, dia punya tandas pun sama, transparent. Tapi Jepun dia canggih. Tanda dia transparent, awak tengok daripada luar. Nampak tembus dekat dalam. Tapi bila awak masuk, awak tutup je pintu, suddenly the glass will become translucent. Memang ada satu
teknologi yang cermin dia memang transparent, tapi bila dia tekan je switch, okey, dia boleh jadi translucent, dia jadi kabur, dia jadi frosted. Hebat. Saya pernah tengok cermin kadang-kadang dekat office dia pakai macam tu. Bila kita waktu biasa dia guna transparent, and then bila dia tekan je switch tu, yang transparent tadi akan berubah jadi frosted, dia akan jadi translucent. Okay, and then the third one is opaque. Opaque ni maksudnya cahaya tak boleh tembus. Kalau awak ambil torchlight, okay, awak halakan ke dinding, dia akan dekat dinding, dia tak tembus kat belakang. Itu adalah objek opaque. Okay, so we look at your textbook again. Okay, so this is on page 91. Okay, this is the explanation from for the word transparent, for the term transparent, translucent, and opaque again. Okay, clear plastic is an example of a transparent object. It allows all the light to pass through it. So again, awak dah tahu tadi, saya dah terangkan. Okay, and then the second one, translucent. Colored plastic is an example of a translucent object. It allows some light to pass through it. Okay, and then the third one, manila card is an example of an opaque object. Okay, it does not allow any light to pass through it. Okay, awak tengok dia bagi contoh dekat sini, cikgu dia bagi contoh dalam conversation ni adalah plastik. Okay, pernah tak awak beli barang and then dia bagi clear plastik? Maksudnya apa yang gelap. Okay, kejap. Okay, kejap. Okay, nampak dah? Okay, so again class, kalau awak tengok if on your textbook on page 91, there is a conversation and the teacher is explaining about the term of transparent, translucent, and opaque. There are three terms for this topic. Okay, again, the first one, okay, the teacher used the clear plastic as an example. Okay, clear plastic. Pernah tak awak beli barang and then suddenly awak akan dapat plastik bungkus dia adalah clear. So kalau nak buat surprise, ayah awak nak buat surprise kat awak, balik rumah tengok dari jauh pun dah tahu, oh ayah beli coklat. Kan? Tak surprise pun kan? So sebab apa? Sebab awak nampak the whole thing inside the plastic. Because of what? The plastic is clear. So this is the example of a transparent object. Okay, the second one, colored plastic. Awak pergi pasar malam, dia bagi plastik merah, plastik kuning, kan? Okay, so colored plastic is an example of a translucent object. Ayah awak beli barang kat pasar malam, beli ayam goreng, awak tengok apa yang ayah beli tu tak nampak sangat kan. Awak cuma nampak ada ketul-ketul kat dalam tu, tapi tak nampak what is the object. Because of what? Okay, it allow some light to pass through it. Awak cuma nampak kabur-kabur sahaja. Okay, and then the third one, manila card. Bayangkan ayah awak bawa balik barang bungkus dengan kertas surat khabar atau bungkus dengan manila card. Okay, manila card is an example of an opaque object. Okay, it does not allow any light to pass through it. Langsung tak mau benar. So kita tak tahu apa yang beli, surprise. Awak ingatkan KFC kan, buka-buka apa? Ayah awak beli bawang. Kan kecewa. Okay, so again class,
The first one is transparent. The second one is translucent. And then the third one is opaque. Okay. Banyak plastik, Azrul kata banyak plastik clear kat rumah dia. Okay. Look. Okay, so the third topic for today is factor that affecting the size of shadow. Faktor-faktor yang mempengaruhi saiz bayang-bayang. Okay, awak suka main malam-malam tak ada kerja, buka lampu kat handphone tu, buka torchlight ke, lepas tu sulur kat dinding. Anak saya sukalah. Lepas tu saya katalah dengan dia, ada monster nak datang. Lepas tu dia pun tidur. Senang sikit kan? Okay, so hari ni, okay, today you will learn about the factor. Apakah faktor-faktor yang affecting the size of a shadow? Okay, look at the situation. Okay, dia kata, this shadow is large. Okay, dia kata that is our hypothesis. Bukan. Okay, the first student said, this shadow is large. Besarnya shadow tu. Okay, so the second student yang pengawas tu, if we place the torch further away from the object, the size of the shadow may be smaller. Betul ke kelas? Kalau kita letak the torchlight further away, lebih jauh daripada objek tu, and then the size of the shadow will become smaller. Is it right? Betul tak? Kalau kita jauhkan lampu daripada objek, bayang-bayang dia akan jadi kecil. Okay, so student tu dia bagi, okay, so that is our hypothesis. Let's test the hypothesis by carrying out an experiment. Okay, so kita tak dapat nak buat eksperimen ni dekat sekolah. Okay, tak apa, jangan risau. Katakanlah sekolah buka nanti, mana-mana eksperimen yang kita tak dapat buat, kita akan buat bersama-sama dalam kelas ataupun dalam bilik sains. Tak apa. Azrul, adik awak nangis. Jaga adik, bagus. Okay, so look. Dia suruh buat eksperimen. Okay, fact on page 93. Factor that affecting the shape of shadow. Okay, kalau tadi the size of shadow. Betul tak? Faktor-faktor yang mempengaruhi the size of shadow. Okay, so again class. Okay, look at page 92 back. Okay, dekat bawah tu sekali dia ada tulis the size of shadow become larger if the distance between the light source and the object is shorter. So awak ingat kalau jarak antara sumber cahaya, katalah torchlight dengan objek dekat, so the size of the shadow will become larger or bigger, besar. Lebih besar. Kalau the distance between the light source and object is longer, lebih jauh. Okay, so the shadow will become smaller. Dia akan menjadi kecil. Okay, so itu tadi jarak. Okay, ini kita tengok, itu tadi adalah size bayang-bayang. Okay, yang ini adalah factor that affecting the shape of shadow. Okay, look. Kalau tadi kita tengok faktor-faktor yang mempengaruhi saiz bayang-bayang. Yang ini pula faktor yang mempengaruhi bentuk bayang-bayang. Bentuk dia pula. Kalau tadi saiz dia. Okay, I see. Okay, one object. Okay, satu objek. Okay, you can see many shape of shadow. Awak boleh dapat, awak boleh lihat banyak bentuk shadow dia. Bergantung kepada, the first one, look. I see a circular shape shadow. Tengok. The first student nampak circular, nampak bayang-bayang tu bulat. Bentuk bulat.
And then the second student, but I see a square shaped shadow. Sebab apa? Sebab maybe the position of the torch causes the shape of the shadow to be different. Okay. So, kalau tadi jarak antara sumber cahaya dengan objek mempengaruhi saiz bayang-bayang. So, sekarang kedudukan sumber cahaya mempengaruhi bentuk bayang-bayang. Kalau satu objek yang sama, contoh pensel. Awak tegakkan pensel and then awak suluh dengan torchlight. Awak suluh dari depan, awak akan nampak bayang-bayang dia berbentuk silinder panjang. Awak suluh daripada atas, dia jadi bulat. Because of what? Sebab dia adalah bentuk silinder and it depend on the position of the light source. Kita nak buat aktiviti ni tak boleh look. The second situation, beside the different position of the torch, how can we change the shape of the shadow? Maybe we can change the orientation of the object. I think that if the orientation of the object is changed, the shape of the shadow will also change. So, beside the position of the light source, the orientation. Orientation ni maksud dia, orientasi kedudukan sumber cahaya objek tersebut pun mempengaruhi bentuk bayang-bayang. So again, there are two factors that affecting the shape of the shadow. The first one, the position of the light source. Kedudukan sumber cahaya. And then the second one, kedudukan atau orientasi objek tu. Kalau objek tu kita tegakkan, kita akan nampak bayang-bayang dia lain. Kalau objek tu kita sengitkan, lain. Kalau kita baringkan objek tu, dia lain. Bentuk bayang-bayang. Look. Tengok tu, diterangkan dekat bawah tu. The orientation of the object and the position of the light source affect the shape of the shadow. Semua disuruh plan and carry out an experiment. So, class, eksperimen ni kita akan buat next week. Next week, awak akan buat dekat rumah. Macam yang saya bagi tahu tadi. Untuk tajuk minggu ni, kita akan buat minggu hadapan. Yang ini awak akan buat dekat rumah. So, class, I think that's it for today. Today you have learned sebab tajuk light ni kita kena banyak buat aktiviti. Setiap subtopik full of activity. Kalau dekat sekolah mudah untuk kita buat. Tapi sekarang ni kita kena ubah. Kita kena ubah supaya aktiviti ni sesuai dibuat di rumah. Cuma banyaklah kerja awak nanti. So tak apa. So again class. So today you have learned about the properties of light. The first one is light that travel. Light travel in a straight line. Ingat tu, cahaya bergerak lurus. Kedua, macam mana kita nak buktikan bahawa cahaya bergerak lurus? Again. Light from a car headlight. Light from a helicopter. Sunlight. Dan kalau awak pernah tengok baru ni tentang fenomena eclipse. Fenomena eclipse. Eclipse ni gerhana bulan atau gerhana matahari. Kenapa terjadinya gerhana? Sebab because light travel in a straight line. Kerana cahaya bergerak dalam garis lurus. Sebab itulah jadinya gerhana. Contoh gerhana bulan. Kenapa gerhana bulan terjadi? Sebab kedudukan bumi berada di antara the earth between the sun and the moon. So the shadow of the earth, bayang-bayang bumi tu,
melindungi bulan tu terkena pada macam kita buat tadi. Okey, macam saya kata kita letak torchlight di depan, so dia punya bayang-bayang akan nampak kat dinding, betul tak? Okey, sama juga macam kejadian gerhana bulan. Kenapa gerhana bulan terjadi? Sebab bumi berada di tengah-tengah antara matahari dengan bulan. So apa yang jadi, bayang-bayang bumi akan terkena pada bulan. So apa yang jadi, bulan akan jadi gelap. Dan dia berwarna kemerah-merahan. Ataupun kalau kejadian gerhana matahari pula pada waktu siang. Okey. Macam mana terjadinya gerhana matahari? Bulan pula, the moon are between the sun and the earth. Kalau tadi the earth between the sun and the moon. Okey, tapi on sun eclipse, gerhana matahari, okey, apa namanya, the moon. Okey, moon ada di tengah-tengah antara bumi dengan matahari. So what will happen? Okey, cahaya matahari akan ditutup oleh bulan. So mana kawasan yang terkena bayang-bayang bulan tu, apa yang jadi, kawasan tu akan nampak gerhana matahari. Hari yang siang tiba-tiba jadi gelap macam malam. Cantik. Tapi di Malaysia kita susah nak tengok sebab kita berada di garisan khatulistiwa. Equator ni memang susah kita nak tengok. Okay. And then the second one that you have learned is the shadow clarity of object. Okay, the first one is transparent. Okay, the second one is translucent. And the third one is opaque. Okay, there is an object with the transparent. Okay, there is object of translucent, and then there is object with the properties of opaque. So ketiga-tiga objek ni mempunyai sifat-sifat dia tersendiri, iaitu transparent, allow all the light to go past through it. That translucent only allow some of the light. Ingat some of the light. And then the opaque do not allow any light to go past through it. Okay, langsung tak berikan cahaya untuk menembusinya. So, and then you have learned about factor that affecting the size of shadow. Sebenarnya dah banyak tajuk ni, patutnya kita belajar 2 je. Tak apa, nanti bila kita nak buat eksperimen dia, kita minggu depan. Next week saya akan tunjukkan. Saya akan setkan satu. Okey, saya tunjukkan eksperimen ni saya buat, and then nanti awak buat pula dekat rumah. Factor that affecting the size of a shadow. Okay. What are the factor? The first one is the distance between the light. If the distance between the light source and the object is shorter, then the shadow will become larger. If the distance between the light source and the object is longer, so the shadow will become smaller. And then the last one for today, you have learned about factor that affecting the shape of a shadow. What are the factor? The first one is the position of the light source. The position of the light source, affecting the shape of the shadow. And then the second one is the orientation of the object. The orientation of the object also affecting the shape of the shadow. So ada tak soalan? Nanti kita ni semua tahu dah banyak sangat. Nanti habis pula. Sebab for the properties of light, actually every subtopic you must do the activity.
Okay, so next week saya akan buat Google Meet tapi saya akan tunjukkan the experiment for the shape of the shadow. The factor that affecting the size and the shape of a shadow. Okay, any question class? Ada yang nak bertanya? Okay, boleh tanya. Jangan risau, boleh buka. Boleh buka mic awak. Okay, No. kalau awak tak faham, tanya. Kalau tak faham, tanya. Jangan diam je. Okay, kejap saya nak ambil gambar kejap. Okay, kelas. Ada yang tanya tadi. Okay, this week ada tak apa namanya projek? Okay, ada. Wait Okay, kelas. So, for this week project for your okay, kalau tengok dekat buku teks, okay, tadi ada yang tanya okay, bila nak buat yang plan, okay, so for this week, okay, your project is on page mana ke? Kejap mana tadi? Okay, ni. Okay, so class, your project for this week is on page 83, 83. Okay, tengok. Okay, so your project for this week is emoticon garden. Okay, tengok macam mana nak buat. Okay, boleh buka mic nak tanya. Okay, kejap saya terangkan dulu macam mana nak buat. Okay, emoticon garden ni senang je macam mana nak buat. Okay, awak perlukan Grass tu betul ke? Grass tu betul ke? Okay. Ambil yang betul-betul dulu ke? Siapa tu? Okay. Grass tu betul tapi awak bukanlah nak tanam grass tu. Okay. Okay, tengok. Bagi saya terangkan dulu. Okay, what you need to do. Okay, cari satu bekas. Jangan tapuai mak awak. Nanti kan kena tampar dengan mak awak kan. Tapuai mahal Okay.
cari bekal-bekal yang recycle yang tak pakai tu, and then apa yang awak buat, cari satu kertas ataupun apa-apa sahaja yang boleh tutup di atas dia. Okey, buat macam tu. Tengok nampak tu. Tapi buatkan dia jadi bentuk emoticon. Awak nak smiley ke, apa sahaja emoticon awak nak buat. Marah ke, kata saya suruh buat ni marah dengan saya, buat emoticon marah. Okey, awak buat bentuk emoticon tu. Okey, sebelum awak buat bentuk emoticon tu, saya lupa pula nak terangkan. Masukkan tanah. Okey, cari satu bekas, masukkan tanah sedikit. Okey, and then cari satu bahan yang boleh buat muka ke atas itu. Contoh cardboard ke, okey, apa nama dia? Kalau dekat situ awak tengok dia bagi plastik ribbon. Okey, dia kata pakai plastik ribbon. Dia potong tampal plastik ribbon tu, and then dia buat bulat. Okey, terpulang pada awak nak guna apa untuk tutup Sir. atas tu. Ya. Nak kena tanam pokok ke atas tu? Okey, awak tanam ni, apa namanya? Kacang hijau. Tanam kacang hijau. Jangan tanam rumput pula. Dalam gambar tu, gambar rumput tu kan. Okey, awak tanam kacang hijau. Kenapa? Nanti awak tanam dekat lubang-lubang tu. Kata awak buat smiley tu, awak tak letak biji benih susun dekat smiley tu. And then what will happen, nanti bila dia dah tumbuh, dia akan tumbuh dalam macam corak smiley. So boleh buat tak? Boleh buat tak? Ni siapa ni? Danish ni dah sampai apa dia ni? Okey. Jangan takut. Sepunya line pun memang teruk. Okey, macam mana? Alia tak faham Okey, again. Okey, cari satu bekas. Okey, cari satu bekas and then letak tanah di dalam dia. Okey, jangan letak penuh, letak separuh. Okey, kemudian cari satu bahan yang boleh jadi penutup. Contoh awak nak, kalau jangan pakai cardboard. Kalau pakai cardboard, kena siram air nanti dia lembik kan. Kalau awak tengok dalam buku teks ni dia pakai ribbon. Tapi awak jangan pakai ribbon. Awak boleh pakai plastik. Cari plastik, awak tutup dekat atas dia. Tapi sebelum awak tutup plastik tu, awak buat corak emoticon dulu. Awak buat corak emoticon. Kemudian awak tutup plastik tu di atas bekas tadi. Ataupun pernah tak beli taufufa ke yang ada mangkuk, ada penutup tu? Betul tak? Pernah tengok tak? Okey, bekas yang ada penutup macam tu kan? Tengok. Bekas yang ada penutup tu, macam taufufa tu. Okey, atau awak beli apa-apa bekas, contoh awak beli apa puding ke apa ke, dia ada bekas tu, ada penutup. Okey, awak isikan, penutup dia tu awak lubangkan ikut emoticon yang awak nak. Emoticon yang awak suka. Okey, kemudian katalah awak nak buat smiley, nak buat yang tersenyum, emoticon tersenyum. Buat macam dalam gambar tu, lubangkan dia. And then, masukkan tanah dalam bekas tu. Okey, kemudian taburkan biji benih dekat dalam tu. Kemudian awak tutup dengan penutup tersebut. Okey, nanti apa yang jadi, okey, bila awak tanam, dia akan tumbuh macam tu. Ataupun cara yang kedua, cara yang pertama, itu cara pertama tadi. Cara yang kedua, okey, cari bekas tersebut. Bekas macam bekas taufufa tu ke apa ke, bekas puding ke kan, yang ada penutup. Kemudian awak buat penutup tu corak macam tu. Buat emoticon. Okey, kemudian awak letak tanah dekat atas penutup tu. Tengok, nampak tak tu? Awak letak tanah dekat atas penutup tu, yang warna hitam tu dia letak tanah. Okey, kemudian awak letak kacang hijau kat atas tu. So, yang bahagian emoticon tu dia akan jadi berlubang. So, dia ada dua cara.
sama ada awak tanam dalam emoticon atau awak tanam di luar emoticon tu. So dia jadi macam dalam. Faham tak? Faham tak kelas? Boleh tak buat projek ni? Okey, projek ni bukan hantar minggu depan. Saya bagi 2 weeks, 2 minggu. Maknanya awak akan hantar on Friday, 2 weeks from now. Minggu ni, minggu depan punya Friday, sekali lagi, 1 minggu lagi. 2 minggu. Kenapa? Okey, sebagi masa untuk tumbuhan awak tumbuh. Tapi kalau dah tumbuh, awak nak hantar, boleh. So again ni kelas 2 cara. Sama ada awak tanam dalam lubang yang emoticon tu. So nanti bila dia tumbuh, dia jadi bentuk emoticon tu. Ataupun awak tanam dekat keliling dan bahagian emoticon tu boleh jadikan kosong. So dia akan berlubang dekat situ macam dalam gambar buku teks tu. Okey. Ada yang tanya, saya nak pakai kacang hijau. Paling mudah pakai kacang hijau. Apa yang ada dekat rumah. Kalau nak tanam rumput pun, tanamlah rumput. Apa sahaja vegetable seed sebagi. Tapi takut yang lain dia lambat. Takut dia lambat. So yang paling cepat adalah kacang hijau. Okey. Ada lagi soalan nak tanya? So again okey, awak punya projek 2 minggu ni adalah emoticon garden. Okay, so minggu depan saya tak bagi projek. Minggu depan saya akan tunjukkan macam mana eksperimen dijalankan gunakan Google Meet ni. Saya yang buat. Tapi kalau awak nak buat kat rumah tu terpulang sebab dia bukan homework. Dia bukan projek awak. Saya cuma tunjukkan. Okay, so rasanya tak ada soalan. Okay, so sebelum tu okey, buka apa namanya kamera je ramai-ramai. Saya nak ambil gambar kejap. Biarlah tak mandi pun tak apa. Alia tengah korek hidung tadi saya nampak. Okey, lagi. Mana lagi? Tak nampak pun ni. Kejap saya buka bagi dia ramai. Okay, Aina pun nampak kucing hitam je. Biasa nampak dia dekat atas buaian kan. Okey, tengok. Ni apa nama Non Naziah. Tapi okey. Okey. So 1, 2, 3. Okey, kejap. Okay, so that's it for today. Pertama, saya minta maaf sebab tadi apa namanya jadi terlambat. Saya terpaksa telefon TM untuk repair balik line. Okay, yang kedua minta kelang kabut sikit. So hari ni penyampaian pun agak kelang kabut sebab semua tak menjadi hari ni. So saya minta maaf. Harap-harap hari ni awak faham. Okay, kalau apa namanya ada sebarang masalah, just PM. Okay, just DM je, direct message saja, jangan risau. Boleh tanya je, insyaAllah saya akan tolong jawab. Okay, so thanks everybody, terima kasih sebab join kelas hari ni. Okay, mana yang mungkin ada yang tak faham, nanti boleh tengok recording, saya akan share hari ni. Hari ni saya sempat record. Okay, bye semua. Bye. Bye. Bye, sir. Bye. Terima kasih, sir. Terima kasih, sir. Bye.